Alright bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum dan uh, Selamat datang semua ke dalam Speed Home Ringgit Hack Live Show uh, Bersama dengan saya Zulaika Host anda pada malam ini yang akan teman anda Sampai ke lah pukul uh, 10 malam nanti Uh, hari ni hari Khamis, 11 November, insyaAllah uh, kita akan bersiaran secara langsung di Facebook, di Youtube, di Zoom sendiri. Uh, sekarang ni uh, saya tengah tengok dekat Facebook, dekat dengan Youtube, uh, ramai yang tengah baru slow-slow nak start masuk Um, apa tu kita pun tengah tunggu kawan-kawan kita mungkin ada yang ada yang tengah makan mungkin ada yang baru je lepas solat ke so tak apa it's okay sementara kita nak tunggu kawan-kawan kita semua masuk uh, live uh, pada malam ni sebab kita secara serentak uh, live di Facebook, YouTube dan juga Zoom uh, saya harap anda semua yang dekat rumah tu dalam keadaan uh, sihat sejahtera dalam keadaan yang paling selamat uh, dan juga paling bersemangat sebab uh, malam ni kita bukan sahaja nak bercerita pasal uh, topik pelaburan pasca pandemik, tetapi ap, uh, apakah uh, perkara yang anda boleh lakukan, especially kita dah masuk fasa endemik ni. Apa yang kurang perlu tahu, yang mungkin nak baru nak belajar pasal pelaburan, mungkin ada kat sini yang dah lama tahu pasal pelaburan uh, nak tahu dengan lebih lanjut lagi. Apa tindakan seterusnya yang kita perlu buat untuk nak melabur di dalam fasa endemik uh, tahun ni tahun depan, okay? So insyaallah uh, kejap lagi saya akan jemput uh, kita punya tetamu khas kita pada malam ni untuk bercakap hal uh, pelaburan pasca pandemik uh, seorang yang bukan calang-calang bukan kaleng-kaleng, dia punya profil dia memang pelabur yang tegar kita dah banyak kali jemput beliau uh, dalam kita punya uh, sesi live show uh, tahun lepas tak daripada kita punya apa tu uh, pandemik ni 2020 sampailah sekarang dah dua kali juga kita jemput Thank you so much uh, sebab sudi uh, terima jemputan daripada kami. Okay, uh, sebelum kita nak start lagi uh, kepada sesiapa yang dekat dengan Facebook, dekat dengan YouTube tu kalaulah kata ada soalan apa-apa yang nak tanya jangan risau tanya sahaja type soalan anda dekat dengan ruangan komen sebab kita akan uh, apa tu ambil soalan tu kita akan tanya di sesi a uh, akhir rancangan nantilah di waktu Q&A. Untuk anda dapat tahu jawapan apa semua tu Tanya sahaja, jangan risau, jangan bimbang Kami akan tengok dekat dengan semua platform Yang kami tengah live sekarang ni Soalan anda insyaAllah bakal dijawab Oleh tetamu dengan kita, okey? Uh, alright, uh, berita baik kepada anda semua Saya nak promote sedikit uh, Sesiapa sahaja yang sedang menonton sekarang ini Boleh share di Facebook live Anda, okey, sebab kita nak bagi um, hadiah percuma, ha, hadiah cabutan bertuah percuma kepada anda iaitu buku pengurusan kewangan ataupun fire blanket. Uh, syarat dia apa yang anda kena buat adalah share Facebook live sekarang ni. Kita punya tim dah pun share ehm um, Uh, link Facebook live ataupun anda boleh share terus saja dekat dengan Facebook tu sebab anda berpeluang untuk mendapat cabutan bertuah daripada kami Speed Home sendiri untuk bagi uh, dua buah buku pengurusan kewangan ataupun fire blanket so make sure teruskan share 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 Kawan-kawan uh, mana yang mungkin tak sempat nak masuk Zoom punya meeting room ni Boleh join dekat Facebook Boleh join dekat YouTube Dan anda pun boleh menang malam ni Tapi bukan dekat tu je Malam ni kita nak bagi hadiah Ada banyak lagi di Presby Home Dan juga kita punya uh, apa tu, Speaker pun ada juga nak bagi uh, Free gift Katanya uh, free gift ni memang um, Best Saya dah tengok sendiri Apa dia punya uh, free gift tu So korang kena tunggu sampai hujung nanti Kita nak reveal free gift yang best tu. So jangan keluar daripada um, live show ini, okey? Alright. Sebelum uh, saya nak ke saya nak serahkan uh, pentas virtual ni kepada kita punya tetamu undangan. Saya nak buat disclaimer sikitlah sebelum saya nak introduce dia. Uh, beliau tidak mewakili Speedhome okey tetapi kita uh, jemput beliau sebagai panelis kita untuk uh, bercakap mengenai ilmu pelaburan sebab beliau adalah orang yang expert dalam bidang ni jadi kita jemput beliau untuk bercakap mengenai uh, ilmu pelaburanilah okey tak ada kaitan pun dengan Speedhome uh, nak nak jual kita punya Speedsk tidak ada okey dengan izin Okey uh, saya nak perkenalkan kepada anda semua tetamu undangan kita pada malam ini uh, beliau merupakan seorang penulis buku uh, penulis uh, apa tu dalam dalam bidang kewangan, dalam bidang hartanah, saham, unit trust dan beliau juga merupakan seorang pelabur sendiri, pelabur saham, unit trust, emas, saya baca dia punya profil dia, dia banyak, dia punya, dia punya profil dia memang hebat orangnya dan CEO, COO majalah labur, siapa tak kenal dengan Tuan Eza Ezami, dipersilakan apa khabar Tuan Eza? Terima kasih okay. Zulaika. Assalamualaikum warahmatullahi okay. wabarakatuh dan selamat malam. <laughs> Sihat ya? Sihat alhamdulillah, alhamdulillah. Okey okey. So malam ni kita akan bercerita lebih lanjut pasal topik pelaburan pasca pandemik dengan tuan Ezra Ezami. Jadi kalau anda ada apa-apa soalan nak tanya, jangan segan-segan uh, tanya malam ni sebab uh, bukan senang kita nak jemput orang yang sesibuk ini uh, untuk join kita nak tanya live tu boleh dah malam ni. cepat fikir soalan ada apa nak tanya? Lepas tu nanti kita akan jawab uh, di di sesi apa Q&A nanti. Okay. So kita nak serahkan pentas kepada Tuan Aizat Azami untuk ambil alih uh, dengan itu dipersilakan. Okay. Terima kasih banyak kepada Puan Zulaika kita selaku host dan moderator pada malam ni. So saya nak ucapkan lagi sekali Assalamualaikum Katu dan selamat malam. Salam sejahtera kepada semua rakyat Malaysia yang sama-sama kita. Tak kisah di mana anda berada tadi kata ada kat Facebook live, ha, saya tengah tengok kat Facebook live atau ada dekat apa YouTube. Ha, YouTube saya tak pernah lagi buat live, nanti mungkin nanti boleh boleh ajar kita orang nak <laughs> buat YouTube live. Atau ada lagi ada lagi tempat-tempat lain kat Zoom. Ah ha, kat Zoom pun saya tengok ada dekat few yang yang dah dah masuk kita punya kata kita punya webinar pada malam ni. So terima kasih dan kata memang satu topik yang memang something yang kata memang menarik dan nah, sebab saya dah, dah terlibat dalam bidang pelaburan ni dah lebih daripada 5 tahun so memang memang kata nak kata pakar tu belum lagi lah dan insyaAllah allah kata, saya akan kongsikan apa yang saya dapat rangkumkan sepanjang 5 tahun pengalaman saya dengan dalam bidang pelaburan ni Okay, tapi sebelum tu terima kasih juga kepada Zulaika kerana tadi dah buat short introduction atau kata pengenalan sikit tentang saya tapi ini adalah kata lebih detail So saya ni merupakan ketua pegawai operasi dan co-founder Majalah Labu. Ha, tapi sebelum tu saya nak tanya lah. You all ni pernah pernah dengar, follow, like Majalah Labu ke belum? Ha, so kalau belum, memang dipersilakan sangat Sebabkan Majalah Labu ni, kita orang memang almost every day, bukan almost every day lah, hum, memang setiap hari pun. Kan? Kecuali Sabtu Ahad, kita akan keluarkan content keluarkan artikel, keluarkan infografi, keluarkan video tentang kena, tentang semua, everything under the sun tentang investment. Yang kita cerita tentang saham, kita cerita tentang unit trust, kita cerita tentang emas, kita cerita tentang property, kita cerita tentang kripto yang baru-baru ni kan. Ha, so memang semua benda kita cerita, patut kita cerita yang bestnya pun kita cerita, yang tak bestnya pun kita cerita. Semua benda kita masukkan sekali. Ah ha, so alhamdulillah kata dia so far Maya Labo ni something yang memang kata memang memang power dan, dan thank you juga kepada kita punya follower yang sekarang dah almost seratus berapa ribu lah seratus empat puluh ribu aku tak silap saya dan kita punya apa kata uh, yang peminat tega kan setiap hari tanpa fail masuk kita punya website view kita punya artikel tengok kena content saya difahamkan sekarang dah almost cecah one million viewers so saya terima kasih banyak-banyak kepada kita punya follower okay so anda semua anda semua memang awesome. Ah ha, cerita tentang penulis buku tadi sikit. Ah ha, so saya nak ceritalah so last year kita first time kita keluarkan buku iaitu Malaysia Melabur. 10 benda kita kena tahu. So alhamdulillah buku ni telah menjadi best seller dekat uh, ha, semua MPH satu Malaysia dan ha, dan sampai hari ni pun dia still ada dalam tu top 10 punya list buku. So terima kasih juga kepada semua kata kita punya pembeli buku. Okey. Dan next kita punya projek adalah kita nak buat buku. Ah ha, buku apa tu? Jalan mudah untuk jadi kaya. Soalan. Senang ke nak jadi kaya ni? Ha, ha, ha. Itulah soalan ni kan. Sebab semua kan nak jadi kaya, semua kan nak nak hidup mewah, semua kan nak beli kereta mewah, semua kan nak nak duduk apa ah ha, apa orang kata rumah besar apa semua kan ha, tapi ada tak jalan mudah untuk jadi kaya ada ha so nanti tunggukan saya punya buku seterusnya iaitu jalan mudah untuk jadi kaya so insyaallah akan dikeluarkan by NODC dah -E juga so kalau tak bulan ni bulan depan okey so okey so soalan dia kan sebab semua kan nak tahu kan zaman pandemik kan kita pun dah nak masuk endemik kan yang terbaru saya baca sebelum ni petang tadi saya rasa kata tak silap saya apa Aa, kita akan buka border Malaysia pada latest by first first June eh first June lah sorry first January 2022. So apakah petanda ni? Kan kita dah nak buka sempadan dah. Kita dah nak buka sempadan by apa by air lah, by land lah, by sea lah. So apakah petandanya? So petandanya adalah kata keadaan dah semakin pulih kan dengan kan sebelum ni mungkin kita pernah PKP sampai tiga kali kan lepas tu kita pernah apa yang kata sekatan jalan raya banyak lepas tu kita melalui fasa ada empat fasa kan sebelum ni saya pun dah confuse kan fasa 1 fasa 2 fasa 3 fasa 4 kita pun dah confuse kan apa benda fasa ni lepas tu ada SOP macam-macam SOP lah pula ha. so kita pun kata so so nak ya? so ekonomi apa yang kata ke, uh, fasa apa kata kegawatan ekonomi ni dah nak hampir tamat Ha, so soalan seterusnya, adakah kita nak melabur time sekarang ni atau kita nak tunggu? Eh? Tunggu tunggulah tahun depan kot kan. Tahun depan kalau dah, kalau dah kita market dah naik balik, ha, baru kita start. Ha, so macam mana? Nak melabur ke tak ni? Ha, so untuk kita mendapat jawapan tu, kita kena tengok balik apa yang terjadi kata sejarah lampau atau apa yang jadi sebelum ni iaitu Ha, ni kena tahulah sikit-sikit kan. Ha, saya ni memang kata ni zaman 90s lah. So siapa yang lahir zaman 90s, zaman 2000 ni ha, mungkin pernah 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 dendangkan atau pernah hafal lagu ni iaitu sejarah mungkin berulang. Sebab apa? Hidup ni kita seolah-olah macam kita kan. Kan ha, kejap ada kat bawah, kejap kat atas, kejap kat bawah, kejap kat atas. So dia lah ada cycle dia dan cycle ni keep on repeating itself. Ah ha, ni yang saya nak tekankan ni. So cycle ni sebab sekarang kita tengok mungkin kita dah kat kenang, tengah kat bawah kan kita tengah kata memang kata memang memang teruk sangatlah dengan ekonominya dengan apa ramai orang kena buang kerja apa semua tapi adakah kita dah nak sampai ke hujungnya ha, kita tengok orang kata untuk kita faham situasi sekarang kita kena tengok dulu apa yang berlaku di masa lampau boleh boleh okey so apa dia sekarang ni Ha, so saya nak tekankan sikit tentang history repeats itself ni. Sebab apa? Memang dia akan berulang-ulang-ulang-ulang ulang, ulang sama ada kita sedar atau tidak. Ha, so sama ada kita sedar atau tidak, benda ni akan keep on repeating every 10 years, every 20 years, every 50 years, every 100 years. Ha, tapi 100 years kita dah, dah, dah tak ada lah kan. Kita dah mati lah. Ha, tapi insyaAllah kita punya anak, kita punya cucu, kita punya cicit, dia akan berulang je kitaran ni. So apa dia? Ha, setiap 10 ke 12 tahun, memang akan berlakunya krisis. Nah, ha. setiap apa dia? Lagi sekali saya ulang, setiap 10 ke 12 tahun memang akan berlakunya krisis. Contoh, ha ni siapa yang mungkin orang kata memang Gen X kan. Ha, so Gen X ni memang dah lalu dia. So apa dia? Pada tahun 1998 kita ada krisis kewangan Asia, tuan-tuan dan puan-puan. Ha, so krisis kewangan Asia ni time ni lah kita kena George Soros. Time ni lah kita kenal apa US dollar, memahadilah Mahathir lah Yang gaduh, yang memang macam-macam hal lah So time ni lah kita tahu kata, Dia kata selok-belok Kita ambil tahu sikit lah apa, apa tu kewangan Apa tu apa market cash Sebab kita lalui dia So tahun 1998, 1998 kita pernah lalui Krisis kewangan Asia Okay so apa lagi Tahun 2008 Kita dah lalui sama juga 10 years later kita dah lalui krisis subprime ha, tapi subprime krisis ni dia berlaku di US yang bestnya of course orang kata US ni memandangkan dia kata the biggest orang kata economic superpower so bila US crash apa berlaku satu dunia pun crash tuan-tuan dan -tuan, puan So daripada start pada US crisis ni dia domino effect. Ha, so domino effect sampai Asia lah, lepas tu sampai orang kata Eropah lah, sampai sampai seterusnya sampai satu dunia lah saya cerita kan. Tak ada tak ada ekonomi yang yang kata yang yang tak ter, tak kena tempias krisis subprime ni. Ha, so 1998 kita pernah lalui sekali. So 2008 pun kita pernah lalui sekali. So seterusnya kita ada apa lagi? Ha, so nampak tak? 1998 sekali, 2008 sekali, 2020 pun kita ada. So apa dia 2020? Apa yang berlaku? 18 Mac 2020. Siapa ingat lagi? Tarikh kita PKP 1.0. Ingat lagi tak 18 Mac 2020 saya ingat lagi sebab so, orang kata memang panik kan tu kan kita tak boleh keluar rumah kita lockdown kan memang kata memang panik sangat dan kata memang semua duduk rumah lah kita pun kita pun tak tahu nak buat apa kan eh aku tengok kau kau tengok aku kan ha, ni kalau kalau ada family kecil lah kan ha husband tengok wife, wife dengan husband, lepas tu tengok husband, waktu tengok anak-anak, anak-anak pun tengok kita apa, apa, kita nak buat ni kan for the next few months, few weeks ni semua kan. Ah ha. so pandemic COVID-19 ni memang kata memang something yang to be expected. Tapi yang kata memang nak tak nak dia akan jadilah juga. Ah ha. cuma dia lebih kepada krisis kesihatan. So krisis kesihatan ni bila kata bila dah lockdown lah, bila kilang tutup lah, bila orang tak boleh pergi kerja, tak boleh berniaga, so memang kata memang deep dia punya impact tu memang terkesan sangat-sangat. Okay tapi tengoklah kan so what happened after that kan 2008 adakah bila crisis tu happen dia kata dia makin jatuh ke atau dia recover balik ha so kita kena tanya diri kita kan tahun 2008 pun the same thing kan lepas dah crisis tu what happened adakah market still jatuh atau dia rebound balik ha so kita kena tengok juga the same thing tahun 2020 kan kita dah Nak lalui yang kata market crash Kan? Memang kata time tu orang semua dah panik lah. Ini apa dunia dah nak kiamat lah. It's the end of the world. Tapi what happened next is, okay, kita tengok. Especially macam sentiment sekarang lah. Semua dah ada dua dos vaksin. Semua dah fully vaccinated. Lepas tu sekarang kita nak apa booster shot lah. Kata, uh, kata dos ketiga lah. Lepas tu kita punya anak-anak yang siapa di kata di sekolah menengah dah start start ambil vaksin juga macam anak saya dah dua dos dah complete juga ha, so lepas ni dia orang target nak vaksin untuk apa budak sekolah rendah pula katanya ha, so kita dah nampak bahawa benda ni is something yang memang kita dah kena accept it dia sebagai sebahagian daripada kehidupan kita kita dah tak boleh lagi daripada daripada kena covid ni ha, so nak tak nak kita kena hidup dengan covid ni so orang kata dengan macam saya mention tadi orang kata kita punya sempadan negara pun dah nak buka dah by by, by January ni Ha, so nak tak nak memang kita kena lalui kata, macam biasa lah. Kan? Life goes on macam biasa. Mungkin lepas ni social distancing pun tak sangat. Lepas tu, mungkin mask pun ha, kata ada certain tempat kena pakai mask. Ada tempat tak pakai mask. Ha, so memang kata memang kena kata everybody on his own lah juga. Ha, tapi daripada segi sentimentnya, kan? daripada apa yang saya boleh sampaikan adalah keadaan akan semakin pulih. Tapi once ekonomi apa once keadaan pulih semula Ah ha, time tu ekonomi akan lagi cover kau-kau lah kan. <laughs> ha, so orang kata kalau time tu baru you nak masuk, takut you dah terlepas kapal. Tu je lah. Ha, so saya punya pesanan, takut kita panik sangat, takut kita takut sangat sampai bila market dah gostan balik, bila market dah naik balik, takut kita dah terlewat. Boleh-boleh? Okay, so nak tahu nak tahu sejarah kita kena tengoklah history kan. Ah ha, so saya nak repeat lagi sekali. Saya nak ulang sampai ulang sampai kita faham bahawa history will always repeat itself. Kita tengok lah siapa yang apa terlibat dengan saham. So dalam saham ni kita ada kita panggil index FBM KSI. So apa ni index FBM KSI? So FBM KSI ni adalah top 30 company yang ada kat Malaysia siapa top 20 company yang ada kat Malaysia? Kita ada Petronas, kita ada kita ada CMB, kita ada Hong Leong, kita ada HB, kita ada Maxis, kita ada apa? Ah ha, macam-macam lagi lah kan. Semua company-company ni memang memang popular sangat. Kita ada Top Glove, kita ada macam-macam lagi company-company yang kata you sebut je nama dia mesti kita akan guna dia punya servis atau kita guna dia punya produk. Okey. So apa FBMKSCI ni kata? Kan dia secara historically Kan, sejarah deng kata kita sejarah lampaunya dalam masa 38 tahun yang yang lalu kan, dia naik on average 8.39% setahun. Ha so on average kita pasaran saham Malaysia ni dia naik 8.3% setahun. Okey. So you boleh nampak lah dia punya graph dia kan Ada naik ada turun, ada naik ada turun, ada naik ada turun, ada naik ada turun, ada naik, ada turun. So dia punya next kenaikannya uh, bila kata bila ekonomi dah okay balik lah lepas ni kan uh, So bila tu uh, so mungkin end of the year ke mungkin awal tahun depan ke uh, So kita just tunggu dan lihat Okay so kita dah tengok Malaysia next kita tengok kat mana pula uh, So ini adalah kata chat untuk Dow Jones Industrial Average Index uh, Siapa tahu tak? Dow Jones Indust Dow Jones Industrial Average index ni ah ha. so Dow Jones ni kalau tadi BBM KSN untuk Malaysia so sekarang Dow Jones ni pula adalah untuk USA US kata the biggest superpower the biggest economy yang kata yang terbesar kat dunia ni ah ha. so nak tahu power tak power US ni dia punya stock market ni US alone it comprises of apa lebih daripada 40%. Ah ha. so maknanya satu dunia punya stock market 40% ada kat US based on market cap lah. Ah, so saham-saham macam apa Apple kan? Apple lah, AMD lah, Nvidia lah, Tesla apa baru ni kan? Tesla memang letup-letup kan. Kata memang memang power gila sampai yang kata uh, siapa dia punya Elon Musk. Kan Elon Musk dia punya kekayaan tu dah mengatasi kau-kau dah Bill Gates siapa semua memang kena kata Bill Gates, Jeff Bezos semua memang kena ketinggalan jauh lah Sebab apa? Sebab saham Tesla naik naik gila-gila Naik mencanak uh, So bukan saja saham Tesla tapi Dow Jones atau indeks pasaran saham US negeri pun Dia telah naik gila tak gila ni 987% tahun-tahun depan dalam masa setahun Saya tanya you kan apa yang kata? investment mana yang boleh bagi you return almost 1000% per year tuan-tuan dan puan-puan. Tuan, tuan jawab. Ha, so memang kata memang pasaran saham lah. Ha, mungkin Malaysia mungkin tak sampai 1000%, mungkin mungkin seraga nak achieve 10%. Ha, tapi Dow Jones ni dia dah achieve almost 1000% per year tuan-tuan dan puan ha, so boleh dia dah naik lagi tak tahun depan ha tu kita kena tengoklah lah ha, tu tu memang kata memang memang kita kata tunggulah kan so next kita dah tengok saham, kan? Dah tengok saham Malaysia, dah tengok saham global, saham US. So apa lagi kita ada? Kita ada hartanah. Kan? Nah, kita nak tanah, kita tak boleh lagi daripada hartanah sebab hartanah ni something yang memang kata dekat dengan hati kita kan. Mungkin kita tak terlibat dengan saham, tapi mesti at least setiap daripada kita rakyat Malaysia mesti ada pasang niat kan. Ya, aku nak beli rumah lah. Nah, tapi adakah harga rumah tu akan turun ke, akan naik ke, akan stagnan ke apa semua? Ha, so kita tengok history kita. Ha, so daripada sejarah pun kita dah tengok harga rumah di pun not bad kan dia punya kenaikan tu pun kata 8.67% setahun. Ah ni saya ambil daripada JPPH dia punya graph ni daripada JPPH. So memang kita memang okay lah Ah so this year ah ni sampai 2020 je tuan-tuan puan-puan, 2021 belum keluar lagi data dia. So tapi saya rasa dia mungkin stagnan atau jatuh sikit lah Kan sebab kata demand to property ni still kata very tak tak apa, -apa strong lagi still buyers market ah so mungkin harga harga property tu dia dinding-dinding kat situ je lah dia naik tak naik tak banyak dia turun pun tak banyak okey so apa lagi kita dah tengok property emas gold so gold pun not bad tuan-tuan dan -tuan, tuan -tuan, puan, puan so gold pun kalau kita tengok ni secara daripada 41 tahun punya history track record dia dia telah mencatatkan 8.32% setahun siapa siapa sangka tuan-tuan dan -tuan, puan kan kita ingat ni gold ni alat gold ni tak ada benda lah kan kita ingatkan goal ni kalis inflasi lah kita ingatkan goal ni yang kata ah ni tak apalah kan kita tak pandang menggol sebenarnya kan tapi kalau kita tengok history kalau kita tengok sejarah kan dia memang naik banyak tu kan 8% That means lebih daripada kadar inflasi kita kan. Ha, ah, so which is memang something yang memang very kata, very okay sangatlah kan 8% konsisten ya tuan-tuan dan puan-puan ni bukan 8% one off lepas tu tahun depan dia naik atau next year dia jatuh balik so 8% secara konsisten over a period of 41 years memang power sangat lah kan okay so ah tapi jangan terkejut tuan-tuan dan puan-puan ada lagi satu investment tool investment vehicle yang memang bagi return yang lagi tak masuk akal so apa dia? <laughs> oh ini memang gila lah tuan-tuan dan puan-puan kan kalau saya tengok kan nak sebut ni kan Bitcoin ni ah so Bitcoin ni memang rasa semua dah pernah dengar kan sebab Bitcoin ni memang jadi kata memang jadi something yang very hot lately so dia Bitcoin ni dia telah naik 818928% dalam masa 10 tahun tengok dah saya nak saya nak baca ayat tu pun memang terbelit lidah kan ha so on average harga Bitcoin ni dia telah naik 8000% tuan-tuan dan puan-puan. Banyak tak banyak tu 8000% saya tanya you all. Nah, cukup tak 8000% setahun ni kalau kalau kata you letak 10000 kan? 10000 letak hari ni tahun depan dia dah naik sampai berapa? 800 ribu. Ha, tapi tu semua kalau lah tuan-tuan perempuan. Ha, so time-time tu kita tahun 2012 tu, ah ha, siapa yang nak beli Bitcoin kan? Siapa yang nak kita nak invest dalam Bitcoin? Sebab kita pun tak pernah dengar tentang tentang Bitcoin apa semua ni kan? ah ha, tapi kata this is something yang memang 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 genuine dan dia expected nak naik lagi lepas ni. Ha, so dia nak naik sampai bila? Sampai ta, sampai tahap mana? Ah ha, tu jangan tanya saya lah. Memang is something yang memang kita pun tak boleh tahu tapi dia kata memang is something yang the more dia base on supply and demand je ni tuan dan puan-puan. dia ha, memang tak boleh lari daripada konsep supply and demand. So the more people keep on demand, ni the more permintaan menaik. Ha, so of course dia punya harga akan sentiasa naik lah. Ha. So kita boleh tengok pun kan demand untuk Bitcoin atau demand untuk cryptocurrency yang baru ni saya, saya terbaca cryptocurrency ni dia baru cecah 3 trillion US dollar punya kata market cap kan. Ha. Tapi of course tak boleh tak boleh banding dengan Apple lah. Apple uh, kata a company on its own. Apple sendiri pun dah cecah 2 trillion US dollar. Ha. So Bitcoin ni baru je mengatasi Apple tapi yang kata the whole apa crypto punya ekosistem lah bukan saja Bitcoin kita ada apa lagi kita ada Ethereum ada kita ada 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 kita ada macam-macam lagi Ripple ada kita ada Litecoin ada kita ada Bitcoin Cash ada macam-macam lagi tuan-tuan dan -tuan, puan-puan saya so, nak cerita tentang Bitcoin ni pun memang takkan habis ni satu malam okay so Bitcoin is also another potential for us to kata invest in tapi Kata nak invest sekarang ke apa ke? Ha, tu kena buat analisa sendiri dan you kena kenal diri sendiri. Sebab apa? Ha, dalam ha, ni saya nak share sikit ni tuan-tuan dan -tuan, puan. Kan ini saya nak share sikit tuan-tuan dan -tuan, puan. Dalam pelaburan ni kita kena strategi. Kan dia kita tak boleh nak kata kita nak all in semua. Kan kita tak boleh nak kata kita oh semua masuk Bitcoin lah. Ha, tak boleh. Ya, ha, atau kita kata oh, semua aku nak masuk emas lah, aku nak masuk nak labur dan, dan emas boleh tak? Tak boleh. Ha, so dia kena ada strategi ni tuan-tuan dan -tuan, puan. Ha, so apa strategi dia? Ha, macam kita main bola sepak lah. Ya, macam kita main bola sepak. So, bila main bola sepak ni, of course, akan ada team. Kan. so, basic, yang kata asas dalam bola sepak ni, of course, first thing, you kena ada goalkeeper. Betul tak? Ha, so, kalau tak ada goalkeeper, you main power mana pun, kan. sekali, sekali opponent you shoot, terus masuk goal. Ha, tak boleh, dalam dua mampuan. So, nak nak, kita kena gunakan strategi bola sepak ni dalam kita punya pelaburan. So, apa ni? So goalkeeper ni dia seolah-olah is somebody yang kata yang risiko rendah lah, investment yang risiko rendah. So soalan saya, kan, apa dia investment yang tergolong dalam kata kategori risiko rendah ni? Ha. So apa dia? Ha. So actually banyak kan actually banyak sangat kan kita kalau for bumi kita ada ASB kan dan kita ada tabung haji ah ha. for non bumi you ada ASW kan ha. so macam-macam lagi amanah saham semua So memang yang dia memang kata bagi return yang Consistent 4%, 5%, 6%, 7% per year which is good enough. Kan as long as dia boleh mengatasi inflasi that is good enough. Okay, so next kita dah, tapi janganlah you masuk semua dari risiko rendah kan, you kena balance it out lah. Kan, you kena ada team yang kuat dan you kena strategi yang kuat dan you kena balance it out. Okay, so apa lagi? Kita ada defender kan, kita main bola macam defender kan tuan-tuan dan puan So defender ni apa kerja dia? Kan, dia defend je kan maknanya dia kata dia pertahankan dia punya goalkeeper tu atau dia pertahankan dia punya jaring apa dia punya gol tu so supaya opponent tak boleh score so kata kalau kita kalau ekonomi gawat ke kalau ekonomi teruk ke kalau datang lagi, sekali pandemik ke ha, so at least kata defender ni will do a very good job atau will still give a okay punya return lah kan mungkin dia bagi 6% in a kata in a bad uh, season atau bad punya year tapi on a good apa return punya year dia boleh pergi double digit mana tahu kan 10% ke which is still good enough. Kan? So ada tak dalam risiko ni? Banyak, tuan -tuan dan risiko sedahan ini banyak tuan-tuan dan puan-puan. Saya nak share dalam satu malam pun memang terlalu banyak. So kita konsep kat sini adalah kita kena diversify kita punya portfolio, boleh? Ha, so apa lagi dalam bola sepak kena adalah midfielder. Ha, so midfielder ni dia kata dia boleh kata boleh defend boleh, boleh attack boleh, boleh kata boleh macam diversify lah. Ha, so ada tak yang dalam risiko tinggi ni pun ada tuan-tuan dan -tuan -tuan, puan. Ha, kita ada kata macam tadi saya dah tunjuk kan. Ha, kita ada saham, kita ada apa lagi? Even property pun kalau you kena good times kan, you beli under value kan atau you beli rumah lelong pun boleh buat duit juga. Ha, tapi of course high risk lah sikit kan. Kalau lelong ni kan buatnya you beli kan you uh, lokasi dah okey tapi dia punya condition ah, ha, memang kata memang teruk sangat dan ha, susahlah juga memang tapi memang kena apa-apa pun dalam investment ni you kena ada yang paling penting is ilmu kan ha, you kena study you kena tahu you kena faham you kena, kena li, nilai risiko dia macam mana dan you kena evaluate you kena ni sebab kata once you dah buat the necessary necessary evaluation ah, ha, baru you buat decision Kan macam Warren Buffet kata kan, kita punya famous apa kata memang memang otai dalam investment ni, jangan invest dalam tempat yang kita sendiri pun tak faham. Kan, jangan invest dalam kripto. Kita tengok ya, eh, pasal kripto kawan aku semua untung ribu-ribu persen kan tapi kita tak nak belajar tak nak tak nak ambil tahu apa benda tu kripto dia punya volatility apa semua ha, tapi kita pun masuk Ah ha, so bila kita masuk kawan kita untung sampai beribu-ribu persen, kita pula loss tuan-tuan dan puan-puan. Ah ha, jangan jatuh tuan-tuan dan -tuan, puan-puan eh. So maknanya kita kena faham dan kita kena nilai dan dia kena kena dengan kita punya jiwa. Boleh boleh. Nah, ha, dan last sekali kita ada risiko sangat tinggi lah. So dia punya ke, dia, kerja, ni macam striker ni lah. Kan, dalam bola sepak ni kerja dia skor je. Nah, kan, dia tak ada nak turun bawah ke dia tak ada nak ni. Ah ha, so orang kata dia memang agresif dan dia memang kerja dia untuk orang kata get you goals. Bukan saja that you goes Dan dia nak you menang Ah, uh, So nak menang ni yang kita shock dengar ni kan Especially mungkin Kalau dalam contoh dalam investment ni Kita hit the, Kita panggil home run kan? So maknanya kita achieve Kau-kau punya return Macam tadi Bitcoin kan? Dia achieve sampai 8,000% punya return Dalam masa setahun Ah, uh, Ini yang kita nak masuk ni Tapi of course Macam saya mention tadi Janganlah semua masuk dalam risiko yang apa Janganlah semua nak jadi striker kan Then siapa nak jadi midfielder nah, So kita kena balance Kita ada, kena ada goalkeeper sikit kan? Nah, kita ada kena ada defender sikit kan? Nah, kita kena ada kata midfielder sikit Dan finally kita of course kena ada striker Sebab striker ni at any time Dia boleh kata strike goal Ah, Then memang you boleh kata pencin lah For rest of your life Okay ah, So So ngataun tuang kata untuk saya kata recap sikit kan untuk saya bagi advice saya ni yang kata tak adalah pandai sangat tapi this is what saya saya dah study for the past few years kalau you belum ada rumah nah now is actually the best time nak beli rumah sebab apa kan sebab harga rumah memang tengah murah sekarang ni kan kita boleh tengok harga rumah yang kalau sebelum ni yang kata daripada 1 million sekarang dah jatuh 700,000 600,000 kan kalau dulu contoh macam rumah ni ada juga yang saya survey dulu 500 ribu kan tapi sekarang dia dah jatuh sampai 300 ribu sebab orang kata orang tengah kata tengah sakit kan so dia pun dah tak mampu nak kata hold dia punya rumah atau mungkin dia punya cash flow tengah bleeding kan maknanya penyewa dia lari ke atau tak ada orang sewa rumah dia so memang ram, banyak yang kita boleh beli rumah sekarang ni pada harga diskaun ni yang bestnya dalam rumah ni kita boleh negotiate yang kita boleh negotiate dengan owner, kita boleh negotiate dengan developer, kita boleh buat macam-macam dan lagi bestnya ialah sekarang ni kalau kita tengok apa tu OPR, overnight policy rate ataupun kita tengok BLR, base lending rate, kadar faedah sekarang ni dah paling rendah dah tuan-tuan dan -tuan, puan. Kan? Yang kata nak jatuh lagi atau nak turun lagi dah memang susah. Ha, so apa kita boleh buat? Capitalize lah kan. Gunalah make full use of what apa ever kata facility, credit facility yang kita ada kan kita boleh pinjam kereta kita ada kita panggil apa nama ah uh, kata kita punya DSR kan debt service ratio kita punya DSR ada bank yang offer sampai 60% ada bank yang offer sampai 70% uh, why not kan ang kata grab the opportunity lah sebab kalau you terlepas kapal atau kalau you terlepas peluang ang kata nak grab peluang sekarang you kena tunggu next economic crash kan so bila next economic crash saya tanya kepada you all So next economic crash as per what kita dah, dah dah tengok tadi you kena tunggu lagi 10 tahun, you kena tunggu lagi 12 tahun atau lebih. Ah ha. so maknanya kalau you terlepas sekarang, ah ha, memang kata tanah universal, ha, kalau kalau terlepas juga tunggulah the next 10 to 12 years punya cycle. Boleh? Ah ha. so cause memang terbaik kalau you boleh cari rumah below market value sebab bila you beli below market value kan. Kalau even though you jual market value pun you dah buat profit. Ha tapi of course adalah skill skill je kan. Ha tak adalah yang kata boleh profit overnight sebab property ni kan dia punya kata buying cycle dia pun sometimes take up to 3 months, 6 months, 1 year baru you boleh kata dapat that property. Itu you beli baru nak jual balik. Ha takkan you beli hari ni esok nak jual kan? Ha dan tak adalah hari ni you beli property esok you nak pakai duit you jual dapur saja. Ha tak boleh eh, tuan-tuan maaf. Ha, so of course property ni dia punya kata cycle untuk jual beli jual beli tu dia longer tapi kalau kena dia punya teknik atau kena dia punya taktik memang boleh buat duit okay? so apa lagi kita ada uh, ha, this is something yang saya nak introduce kat you all kita ada juga pelaburan robo advisor pernah dengar tak robo advisor ni apa Ah, ha, so robo advisor ni something yang kata dia automate untuk kita kan kita seolah bagi duit kat orang Nah, ha, tapi dalam situasi ni bukan orang lah dia organ Organization Yang kata Yang diiktiraf Yang ada lesen dan Apa semua So apa contoh Wahid Invest ni So Wahid Invest ni Kata yang patut syariah Punya robot advisor ya, kat Malaysia So dia lebih kepada Long term So apa dia long term ni Dia kata Kita sebagai contoh Kita sekarang tengah kerja kan Ha, so kita boleh guna teknik dollar cost averaging Atau kita simpan duit tiap-tiap bulan kan, Kita simpan RM50 tiap-tiap bulan ke Atau kita simpan RM100 tiap-tiap bulan pun tak ada masalah Sebab apa ni is long term Selagi kita kerja Selagi itulah kita nak top up duit ha, Kata saving kita atau investment kita setiap bulan Sebab dia memang bagus Saya personally pun Saya dengan Wahid Invest ni dah 2 tahun ha, 2 tahun lah kan, Saya punya return tu dalam 33-34% Selama 2 tahun okey lah And then saya keep on top up, top up, top up every month sebab saya tahu ini memang akan sangat membantu untuk top up saya punya EPF. Kan? Semua kita ada EPF yang yang kerja swasta, yang yang kerja ni. so EPF kita macam kita tahu pun kan. Yang baru ni keluar statement kan daripada EPF kata memang kata lebih daripada 50% rakyat Malaysia ada less than 10,000 upon retirement. Memang kata something yang very scary. So maknanya bila you kalau you depend 100% kat EPF atau you depend solely kat EPF memang tak cukup. Kan? You bayangkan you ada 10,000 apa retirement then macam mana you nak survive kan? You kata macam mana you nak survive dengan you punya expenses lah dengan duit makan yang dengan duit rumah apa semua tu. so you kena kerja lagi dan lagi sedangkan bila kita nak pencen tu umur 55 sebagai contoh kita nak ada duit tanpa perlu kita bekerja kita guna that duit investment ni lah kan kita guna that duit that retirement fund tu untuk kita kata lalui kata golden years lah kita kita usia emas kan ha, so tak nak lah kita umur 60 pun kena kerja lagi kena kena kata kena, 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 kena membanting tulang lagi kena apa kata Ah ha, memang kata memang struggle lah ha, So nak tak nak kita kena sentiasa top up kita investment So apa yang saya selalu buat Apa yang saya sendiri buat Saya gunakan pelaburan robot advisor ni Untuk keep on investing every month Boleh boleh ha, So macam tadilah So kalau you sanggup nak hadapi risiko tinggi Memang saham lah jawabnya ha, Sebab saham ni kan Dia dia boleh bagi you untung 30% per day dia juga boleh bagi you rugi 30% per day tuan-tuan dan -tuan, puan, puan. Ni bukan main-main eh tuan-tuan dan -tuan, puan, puan. Ha ni memang you kena kata memang kena ada ilmu. Ha kan. you kena tahu apa itu fundamental analysis, you kena tahu apa itu technical analysis, you kena kata memang kena study betul-betul sebab dalam dunia saham ni kan, overnight you boleh untung 30%, overnight tu juga, per day tu juga you boleh rugi 30%. okay Ha so apa lagi kita ada? Oh lupa. Ha. Sebab saham ni dia kita ni panggil sebagai orang kata leading indicator. Ha. so bila kita tengok saham tu macam eh naik naik semacam ni kan atau tiba-tiba naik kata naik slow and steady Dan ha. then kita boleh tengok bahawa ekonomi akan follow dia. Ha. so saham ni is a leading indicator for any country. Ha. so kalau kita tengok saham ni eh, naik okey je ni kan. Ha. especially dalam zaman politik je ni kan kita tengok eh macam okey je naik ni politik pun tak kacau kan kita punya apa bajet belanjawan yang baru baru bentang pun okey je kan ha. so kita boleh tengok saham pun akan naik okey ha. so bila saham dah okey ekonomi pun dijangka okey lah juga ikut saham boleh boleh Ah ha. so apa lagi kita ada Ah ha. so selain daripada Malaysia kalau you nak expose kepada kata, global stock market sekarang kita ada MIDF Invest Ah ha. so MIDF Invest ni pun saya ada masuk juga dan memang kata memang memang senang je sekarang yes. semua pakai app kan you register uh, nak nak buka account saham you pakai app kan uh, scan selfie lah apa semua kan deposit semua pakai app tuan-tuan dan -tuan, puan ni memang user friendly sangat dan dia sekarang pun ada promosi 1000 apa US uh, anything below 1000 dollar dia bagi you promotion zero brokerage create ha. so kalau you nak beli saham Microsoft ke you nak beli saham Apple ke you nak beli saham Facebook <laughs> Facebook kan bukan sekarang dah tukar nama meta kan ha so nak beli saham google nak beli saham tesla nak beli saham amd nak beli saham nvidia silakan sebab dah ada kata platform untuk you invest global dan dia juga patuh syariah ha so memang kena great opportunity dan juga sekarang dia ada ongoing promotion US apa anything below 1000 USD kan dia sekarang charge zero brokerage ha, so kalau you nak beli saham Tesla tak boleh lah tuan-tuan puan-puan saham Tesla dah sekarang dah berapa 1000 lebih kan 1100 ah ha. 1050 lebih macam tulah kan ha. saham Tesla ha, tapi nak beli saham Apple boleh lagi tuan, -tuan saham Apple bagus 150 US dollar ah ha. you beli 6, 6 unit 6 unit saham Apple ah ha. dalam 900 US dollar ah ha. maknanya you takkan kena brokerage charge okey so ah uh, of course orang kata nak dalam game investment ni you kena ada yang risiko yang lebih tinggi tadi tu lah ha. so apa dia risiko yang lebih tinggi tadi ni mata wang kripto atau aset digital ni yang kata is something yang kalau you hit home run you boleh kata boleh beli apa Lamborghini katanya kan Ah, so, boleh beli Lamborghini ada yang ada yang baru, -baru ni beli pulau ni memang kata memang kata duit memang kau-kau dia punya return Ah, memang kata memang memang kata Memang untung sangat lah Memang kena kalau istilah dia kita kita home run lah Istilah dia kan ha, So tapi of course Jangan terlibat especially newbies lah ha, Jangan you, you baru nak join dalam crypto apa semua ni You pergi masuk yang tempat yang scam lah You pergi beli apa coin yang bukan-bukan lah ha, So saya punya nasihat kalau you nak terlibat dalam crypto ni You beli crypto yang stabil dan juga you beli dekat apa exchange kita ada empat exchange yang legal yang yang sah di Malaysia kita ada Luno, kita ada Synergy, kita ada Tokenize, kita ada MX Global. So you nak beli crypto, you nak beli Bitcoin, you beli kat empat platform yang saya mention ni. Boleh? Okay. Yes. Ha, tapi jangan juga, kan, tadi saya dah cerita tentang investment, saya cerita tentang pelaburan. Tapi tahukah anda semua, sebelum kita nak melabur, kan, sebelum nak melabur sekalipun, kita kena buat few steps ni. Ha. So apa dia ni? Few steps ni. saya ha. so, nak perkenalkan you all this formula yang memang kata memang works lah kan nah, kalau you amalkan formula ni memang kata memang you boleh selamat orang kata sampai akhir hayat ha nah, tapi of course it takes time for you to become a habit dan for you to amalkan ha nah, then insyaallah you akan apa sentiasa boleh yang kata memang yalah selamat lah sampai you pencen nanti kan so apa formula dia ha nah, ni kalau boleh you salin tuan-tuan puan, puan ni formula yang kata memang power kalau you pandai kalau you boleh gunakan memang kata memang berkesan so apa formula dia lindung simpan labur belanja ha so saya ulang eh formula dia you kena lindung you simpan you labur you belanja ha, apa benda lah pula tuan Izan ni lindung simpan labur belanja jangan risau saya akan share you apa benda ni okey so lindung ni okey sebab apa kita ada perlindungan kan sebab apa kita ada perlindungan adalah kerana hanya 41% ini statistik kan eh? hanya 41% rakyat Malaysia yang ada insurance protection kan so rakyat Malaysia ada berapa 30 juta katakan ha so 41% ada insurance dan 15% ada takaful ha so nampak tak kita punya kata keutamaan atau nampak tak kita kata priority tu sendiri kan kita tak ada tak ada protection plan kan kita tak ada medical card kita tak ada apa kata life insurance lah kata macam-macam ha, lagi semua kan. Ha, so it's something yang memang kita kena tekankan sebab perlindungan ni kan is very basic. Kan ha, very basic dan memang kita semua kena ada. Okay Next, ha, so sebelum nak invest pun kita kena simpan dulu tuan-tuan dan puan-puan. So simpan ni apa benda? Kan? Simpan ni kita kena make sure kita ada emergency savings at least 3 to 6 months of kita punya expenses. Maksudnya kalau sebulan kita belanja dalam 3000, Ha, so maknanya kita kena simpanan kecemasan ni atau kita emergency fund ni kena ada at least 9,000 kan at least 3 months of kita punya expenses sebab apa ini pun something yang memang very worrying atau memang menakutkan sangat ha, sebab apa 75% daripada rakyat Malaysia tak ada simpanan sibu pun ha, so maknanya dia belanja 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 sampai hujung bulan ha, tak ada duit ha, so nak salahkan siapa nak salahkan government nak salahkan itulah inilah inilah so orang kata tak naklah kita get into that apa game blame lah blaming game kan so nak tak nak it starts with us kan it start with us kan ha, kalau rasa tak ada duit mungkin kita boleh buat kerja part time atau mungkin kita boleh boleh buat sales part time ke apa ke boleh buat freelancing ke apa sebab zaman sekarang ni semua online atau zaman sekarang ni memang banyak sangat kemudahan so kita nak tak nak je put in effort untuk kita kata dapatkan additional income atau dapatkan additional money untuk kita uh, start simpan Okay so next ha, dah ada tu baru labur tuan-tuan puan-puan sebab apa dan labur ni pun bukan sebarang pelaburan ya ha, so kalau nak tahu kan nak tahu ini uh, statistik daripada polis tak silap saya kan ada ada jabatan apa yang siasatan jenayah tu ha so daripada polis punya data ni tahun 2008 ke tak silap saya so tahun 2018 sorry tahun 2018 kan almost 1 million malaysians dia hilang atau dia rugi 3.8 billion sebab scam total beban banyak tak banyak tu that means kan kita ada duit kan kita ada duit kita tak ada protection tak ada insurance tak ada takaful kita tak ada savings kan tapi kita pergi masuk investment atau tapi kita pergi terjebak dengan skim yang bukan-bukan. Ha, ni something yang memang kita memang sedih sangat lah. Ya, memang sedih sangat. Sebab apa? Kita dah kita dah bagi tahu dah investment kalau boleh invest lah dekat tempat-tempat yang legal, yang legit, yang ada lesen, yang apa yang memang tulen, yang dah ada ikhtiraf daripada Suranjaya Security, SC, daripada dapat kelulusan daripada bank negara apa semua. Tapi kita nak juga kata join dengan scam ni. Ah, ha, so memang tak boleh sangat ni. Boleh? so you kena buat semua ni dulu then you belanja so orang kata belanjalah kan kalau you tak belanja kita kalau you tak reward diri sendiri memang kata memang tak guna juga kan so nak tak nak kita kena balance kan kita kena ada protection in case anything happen kena ada bank card medical card ke kena ada kata kata hibah ke kan kena ada Ah, Farai A kena ada wasiat ke apa semua So at least by the time mungkin kita meninggal dunia So at least dah ada saving tu untuk pass on kepada kita punya Kata waris Okay so simpanan pun kan Anything emergency macam baru ni kan Nasib baik kita ada moratorium So kalau tak ada moratorium Memang sakit kan Especially siapa yang tak dapat bekerja So at least this simpanan ni Boleh cushion that effect Yang you tak, tak dapat nak kerja Atau you tak dapat nak berniaga Then of course nak melabur ni Ha, kena melabur kat tempat yang legit lah. Jangan you masuk scam. Okay. Dan finally, barulah you belanja. Okay. Ha, so orang kata sebagai penutupnya, ha, sebelum kita ke sesi kini saya ada nak bagi free gift sikit. Ha, sebab you daripada setia menonton kita punya webinar ni pada awal sampai ke punjungan sengah. So nak tak nak free gift ni? Saya nak tanya dulu. Nak tak nak ni? Kalau tak nak tak apalah. <laughs> ha, kan? Zulaika, macam kalau tak ada orang nak ni, ha, tak apalah. Mungkin kita tak perlu, tak perlu reveal lah kan? Ha, so kalau nak, okay, terbaik. Ha, saya ada, adik, nampak adik. dah, saya nampak nasi inderis kata, nak. Okay, so terbaik. So saya Terima nak bagi ibu e ni secara percuma je tuan-tuan dan puan. Ha, so secara percuma je tuan-tuan dan puan. -tuan, tuan -tuan, tuan -tuan. Nak bosku. Ha, oh, ni lagi ganas ni, mohon muas. -ma ha, so nak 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 apa nak ibu e sangat. Okay, so saya akan bagi you all. Ha, so link dia kat sini. Ha, so apa link dia? www easypelaburan.com. Ah ha, so bolehlah ke website ni dan download sekarang sebab saya nak bagi ni percuma saja. Boleh? Ah ha, so saya rasa mungkin setakat ni saja saya punya presentation untuk malam ni saya serahkan semula kepada Zulaika. Silakan. Okey, terima kasih banyak. Okey, banyak benda yang dikongsikan malam ni dan saya pasti ramai yang sekarang ni pun tengah duk tunggu je time untuk Q&A tapi sebelum kita nak masuk Uh, sesi Q&A ni, kita nak commercial break dulu kita nak mainkan video so that uh, kita punya speaker pun ada masa nak minum air kejap anda pun ada masa nak fikir soalan apa so kita commercial break dulu okey When you post your property for rent on Speedhome, you'll be surprised how fast and easy it is to secure a quality tenant, whilst providing up to forty-two thousand ringgit protection. Powered by Alliance. Get on with your day. Post your property on our platform and let Speedhome do the hard work. Speedhome's leading zero deposit checks will make sure that your tenant is a good paymaster. Speedhome makes renting as it should be: simple, fast, and protected. With the huge number of tenants on SpeedHome, you can expect to receive inquiries very fast. And the good thing is, you only pay after successfully renting out your property. SpeedHome provides savvy landlords like you everything you need for a stress-free and easy rental experience. So post your property now, find a quality tenant, and rent your property within hours. Pretty good, huh? SpeedHome, the safest and trusted end-to-end -end property platform. Halo, saya tuan rumah. Hai, saya penyewa berpotensi. Dan sayalah SpeedHome. Speed Home. Wah, hebatnya. Hah, edit sajalah. Okey, jadi kenapa kita patut menggunakan Speed Home? Ha, kenapa tu ha? Cuba bagi saya sebab. Saya ni sibuk tau. Ada meeting lagi dengan Dato. Tahu tak? Baik, mari kita mulakan dengan awal dulu. Oh, okey saya berminat untuk menyewa rumah lelaki ini. Jadi boleh saya tengok-tengok dulu? Hei, saya mana ada masa nak tunjuk 10 rumah saya kepada semua orang? Saya nak tengok satu je lah. Oh, sorry ya. Mana satu daripada 10 rumah saya awak nak tengok? Jangan risau. Kami akan aturkan untuk home runner kami pergi ke salah satu sepuluh rumah dan ambil gambar dan video serta aturkan untuk lawatan rumah bagi mana-mana penyewa berpotensi macam awak. Oh, free ke? Free. Oh, okey. Jadi jika saya minat rumah tu, boleh terus sewa? Oh, nanti dulu. Saya perlu tahu background dia dulu. Kalau dia tak ada kerja, macam mana nak bayar sewa? Eh, awak ingat saya tak ada duit ke? Jangan risau. Kami akan buat background check yang lengkap untuk pastikan mereka layak menyewa dan awak akan dapat penyewa yang berkualiti. Saya tak kisah, check lah. Tapi macam mana pula dengan deposit? Kena bayar 2 bulan sewa? Ya, deposit. Ini yang paling penting. Kalau dia rosakkan rumah saya dan lari, macam mana kan? Eh, awak ingat kami semua ni terus sangat ke? Kalau awak dah seluruh rumah, barulah awak tahu. <laughs> Boleh datang dekat sikit, anak tampar muka awak. Encik, tidak ada deposit. Hah, oi oh, mana boleh tak ada deposit? Mudah, penyewa hanya perlu lulus pemeriksaan kelayakan zero deposit dan tuan rumah boleh dapatkan pelindungan insurans terbaik dengan Speed Home. Eh boleh tahan juga, tak ada deposit. Eh tunggu sekejap, apa insurans pula ni? Insurans ini adalah insurans Allianz yang dapat melindungi hak anda sebagai tuan rumah. Hanya dengan kos sebanyak satu setengah bulan sewa sahaja untuk pelindungan sepanjang tahun. Speed Home menjamin tuan rumah dengan bayaran sewaan tepat pada waktu, perlindungan terhadap kerugian sewa, termasuk bil utiliti tertunggak dan lain-lain kerosakan isi rumah. Oh, berapa jumlah semua perlindungan ini? Sehingga RM42,000. Wah, nari juga. Boleh klaim duit balik. Eh, jadi saya boleh relaxkan rumah dan awak settle semua? Settle semua. Okey, saya nak daftar sekarang. Saya juga. Terbaik. Ada soalan lain? Dapat free gift ke? Oh, uh, kami tiada free gift lah. Hei, hey, bagilah segi diskaun. Ya, bagilah voucher free lah. Tiada free gift lah. Tapi awak boleh iklankan rumah anda dengan Speed Home secara percuma dan insurans kami juga ada 60 hari pembatalan percuma. Jadi, apa salahnya korang cuba kan? Jom try lah. Hei, hey, bagilah payung free ke apa ke? Okey, uh, selamat kembali semua ke Speed Home Radio. Semalam saya rugi RM5,700. Jadi turun. Alright, uh, sementara so, kita still uh, kumpul soalan, uh, tim kita tengah uh, apa tu kumpul, kumpul soalan daripada Facebook, daripada YouTube dan juga dalam Zoom sendiri. Uh, saya nak ambil masa sikit je lah, okay, sikit je untuk nak perkenalkan kita punya penaja utama pada malam ni iaitu Speed Home uh, Dan saya pasti ramai yang mungkin sebelum ni Yang dah pernah join uh, Speed Home Ringgit Hack uh, Dah kenal siapa Speed Home Apa kami buat dan apa servis yang kami sediakan Untuk tuan rumah dan juga apa rumah Tetapi bagi anda yang mungkin baru orang kata uh, Kenal Speed Home uh, Mungkin ada yang pernah dengar Ada yang tak pernah dengar langsung Mungkin ada anda kat sini yang luar kawasan Daripada uh, Kuala Lumpur ataupun Lembah Kelang uh, Untuk pengetahuan anda Speed Home actually merupakan agensi insurans di mana kami ditubuhkan pada tahun 2015 dengan misi untuk tingkatkan lagi uh, perlindungan, kediaman, sewaan dan juga untuk tambah baik uh, kecekapan proses sewaan uh, rumah antara uh, seorang penyewa rumah dan juga uh, tuan rumah. Di mana tuan rumah boleh dapatkan perlindungan insurans, alians sehingga RM42,000 dan uh, penyewa boleh menyewa secara zero deposit. Okay, memang tak ada deposit nak bayar dekat dengan dalam speed home ini. So bukan, bukan orang kata bukan... Uh, bukan yang saja-saja cakap yang lah, memang betul tak ada tak ada deposit. Okey, dan uh, Speedhome juga merupakan satu platform uh, pemudah cara uh, di mana anda seorang pemilik boleh direct deal dengan penyewa anda nak sewa rumah tetapi dapat extra extra protection lah dengan menggunakan uh, insurance. So that's why lah uh, Speedhome ni uh, dah lama dah wujud sebenarnya tetapi mungkin di luar Kuala Lumpur di luar Lembah Kelang tu uh, mungkin orang kata baru nak nak dikenali lah. Okay. Uh, dan uh, antara uh, Apa tu servis ataupun Perkhidmatan yang kami Sediakan di dalam uh, Speedhome Kalau anda guna Kami punya platform Antaranya Anda sebagai seorang landlord Boleh ikankan rumah secara percuma Di dalam website kami Dan juga di dalam Aplikasi kami Dan yang kedua uh, Kalau kat luar tu Mungkin anda sebagai landlord Kena DIY Tunjuk rumah sendiri Dekat dengan uh, Apa tu Prospek Tapi di Speedhome Anda boleh gunakan Home runners Tapi kalau tak nak guna Home runners pun Tak ada masalah Boleh je buat sendiri tapi di Speed kita mudahkan untuk anda gunalah home runner sebab percuma. Dan yang ketiga perkhidmatannya adalah saringan data belakang di mana semua tenant yang nak menyewa rumah anda kita wajibkan buat dokumen check dulu. Uh, dia punya apa tu financial credit score kita check, dia punya tempat kerja, apa semua kita akan dokumen dia semua kita akan check. seolah uh, seolah macam nak pinjam duit dekat dengan bank lah tetapi ini untuk menyewa rumah. Uh, yang keempat untuk penyewa tak perlu risau sebab kita ada tanda tangan contract uh, kontrak melalui online bukan saja selamat tapi uh, kontrak, apa tu sewaan kontrak ni adalah telus adil untuk dua-dua pihak penyewa dan juga pemilik rumah. Yang kelima, of course lah ada perlindungan lengkap insurance allowance sehingga rm Ringgit dan um, percuma kutipan sewa rumah kepada uh, owner uh, setiap bulan tak ada sebarang hidden charge untuk anda. Okay seterusnya mungkin ada yang uh, agak keliru uh, bila saya cakap cerita tadi uh, apa tu uh, apa beza Speedhome dan juga platform-platform lain kat luar sana. So antara yang uh, orang kata bezanya Speedhome adalah satu kita bagi quality tenant lah kepada anda seorang landlord di mana um, kita gunakan experience untuk check anda punya penyewa punya background dia punya sitos kredit semua tu kita guna experience yang kedua direct communicate tak perlu risau kalau guna platform kami kami yang kena communicate dengan tenant tak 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 ada anda sebagai landlord boleh direct communicate dengan anda punya tenant yang ketiga zero deposit untuk penyewa dekat dengan luar sana kena bayar deposit selalunya tapi dekat dalam platform kami Zero deposit. Dan seterusnya viewing management, kita ada homerunners dekat luar sana, mungkin ada agent ataupun anda sendirilah sebagai seorang uh, pemilik rumah, uh, tunjukkan rumah. Dan last but not least adalah free rental collection, uh, kutipan sewa percuma setiap ti bulan kepada landlord. So penyewa bayar je kat speed home, speed home terus bayar dekat dengan anda sebagai landlord. Dan uh, terakhir sekali, uh, okay terakhir sekali ini last, uh, ini adalah antara Uh, insuran yang kami uh, Sediakan dalam platform kami So kalau kata anda tanya uh, Kena beli insuran Lepas tu apa sahaja um, apa tu, uh, Risiko ataupun protection kami uh, Lindungi So ini adalah antara uh, Detail-detailnya Saya tak akan go through secara detail lah Ini sekadar orang kata general Kalau anda nak tahu lebih lanjut Boleh layari laman web kami Di speedhome.com Ataupun terus saja call kami Di talian uh, 018 8677 uh, 650 sebab anda boleh tanya direct dengan kami punya sales team orang akan explain satu persatu kalau tak faham macam mana guna insurance untuk sewa rumah ni apa semua so boleh tanya uh, apa tu dekat dengan uh, kami punya team okey last sekali saya nak tekankan balik pada anda semua uh, jangan lupa yang mana yang tengah uh, tengok lagi uh, kita punya live share facebook live ni sebab anda masih berpeluang untuk dapat uh, apa tu lucky draw ni iaitu uh, buku pengurusan kewangan daripada uh, kami dan juga fire blanket so jangan uh, apa tu stop share teruskan share Facebook live kita nak masuk dah ke sesi kedua iaitu sesi Q&A dengan kita punya um, uh, tetamu undangan pada malam ni jadi saya akan bacakan soalan sementara tu saya nak kena uh, chat dulu soalannya uh, okey Okey. Okay. Untuk soalan pertama eh a uh, Cik Iza, okey, ini dah masuk dah soalan. Yang pertama sekali ni, okey, soalannya mengenai kripto. Boleh ke saya beli kripto di platform Luno? Betul ke Luno? Luno ke Ayuno? Ha Luno atau Webull? Selain daripada empat yang Cik Iza share tadi tu, boleh ke nak beli kripto kat platform Luno dengan Webull? Okey, terbaik. Jawapannya memang boleh kan. Kalau saya nak jawab secara kata saya kata a uh, jujurlah, memang boleh. Tapi at any time kalau you beli kripto dekat um, kata digital asset exchange yang tak ditiraf ni kan kalau tiba-tiba SC ke atau kita punya Suruhanjaya kita, kita tahu kita punya regulator lah sebab kita kena tahu setiap investment ni dia ada kata dia ada dia punya regulator dia so, regulator kat Malaysia untuk investment ada surat jaya security. So kalau surat jaya security tiba-tiba dia kata okey kita nak shut down Webull, kita tak nak rakyat Malaysia terlibat dengan Webull. Ya, sebagai contoh. Ha, so kalau anything investment you yang, yang you dah melabur kat sana atau you dah trade kat sana atau you punya account kat sana dah seolah macam tak boleh diakses kan? Ya, sebab dia hanya allow access to non-Malaysians ha, so nak tak nak duit you nanti sangkul kat sana Kan, nah, tapi kelebihan dia yang tadi empat exchange yang saya mention tu actually Luno is part of the four tadi tu lah So kita ada Luno, kita ada tokenize, kita ada synergy, kita ada MX Global So MX Global ni quite new dalam dua bulan je tu So at least bila anything happen kan by law pun seorang jaya security ni dia akan protect you akan bagi you dia kata protection akan bagi you perlindungan apa ke so as long so you tahu so, so duit saya yang saya dah park dekat Luno sebagai contoh at least dia secure So anything happen Securities Commission akan bantu Securities Commission akan dapat balik duit you ah ha, tapi kalau you pergi kat overseas punya kata exchange yang tak diiktiraf yang tak kata tak dapat lesen yang tak apa tak tak legal lah kan dunia dia punya term dia tak legal kat Malaysia untuk operate kat Malaysia so anything happen to that platform duit you hilang ke duit you sangkut ke duit you tak boleh bawa keluar ke Dan ha, then you tak boleh minta kata tak pertolongan lagi lah sebab memang government dah kata jangan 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 pergi kat exchange yang tak regulated jangan pergi exchange kat luar ha. so kata untuk menjawab soalan memang boleh kan ha, tapi kalau time datang untuk kata seorang sekuriti Malaysia kata that's it Uh, orang Malaysia tak boleh invest Melalui digital exchange yang You mention tadi, WeBull tadi tu uh, Then you sangkut duit you nanti kat sana So daripada duit di sana nak masuk Malaysia pun Sangkut juga sebab kita tak boleh nak access Kita punya account kat sana okay? So saya harap tu dapat menjawab soalan sikit lah Daripada soalan audience kita tadi uh, Silakan soalan seterusnya Okay soalan seterusnya Adalah uh, Sekarang KLCI jatuh teruk, ada possibility tak Disember nanti window dressing effect KLCI yang akan naik balik? Ha, ah, okay, so baik. So saya difahamkan daripada soalan tu sendiri pun memang beliau seorang investor saham lah. Atau beliau memang dah kata dah terlibat dengan saham. So untuk jawab soalan, window dressing ni memang akan berlaku. Yeah, window dressing ni memang akan berlaku every year every quarter, every six months dia akan berlaku tapi dia hanya temporary saja lah, dia punya effect kan, dia bukan long term punya effect so anything is just a one day show atau memang dia akan berlaku untuk kata uh, sehari je lah kan, petang tu closing kan sebagai contoh mungkin end of the year punya closing kan, December last day of trading session December dia naik banyak Ah, uh, tapi bila start balik January, second uh, January ke bila the next day punya first Januari punya opening session ah uh, then saham akan jatuh balik. So saya punya yes, jawapan tu uh, untuk saya jawab lebih detail lagi, yes, saham, apa Bursa Malaysia memang tengah kata sakit sikit sebab macam-macam isu politik lah apa semua ni. Uh, so saya tak nak sentuh lebih mendalam tapi kita tahu memang kita sakit sikit compare dengan regional dengan compare dengan global punya stock market tapi of course dia akan ada rebound baliklah. Ah uh, sebab yang kata ah kata positive vibes atau orang kata memang positif katalis sebab macam saya mention tadi once sempadan dah buka balik kan kita punya ekonomi pun dah rancak balik banyak projek-projek yang akan akan kick start balik ha, so kita boleh nampak once ekonomi dah apa once semua ni dah positif balik ha, so dan kita kata uh, saham pun akan naik dan kata the whole ekonomi pun akan naik balik ha, so saya harap tu dapat menjawab soalan tersebut Okey, okey. Alright, so saya harap uh, yang bertanya pasal K KLCI itu dah terjawablah uh, dia punya persoalan dia, okey. Okey, yang, keti yang ketiga, uh, stok apa Tuan Nezah boleh advise saya untuk saya beli pada masa pembukaan ekonomi sekarang? Oh, kalau itu kan saya tak boleh nak jawab soalan tu secara ni sebab memang kata dia memerlukan lesen atau memerlukan apa memang spesifik Lesson lah untuk jawab soalan, soalan tu tapi kalau you tanya saya you you boleh tengok by sector ha, kalau saya tak boleh mention specific stock tapi saya boleh mention sector apa yang mungkin boleh trending ha, so sector apa yang trending you boleh spot lah ha, so kalau sebagai contoh kita tengok kan bila pandemik dan ya, bila pandemik, bila lasa pandemik, bulan March, bulan 4, bulan April, bulan Mei apa semua, kita tengok sam-sam glove, sam-sam healthcare, sam-sam apa yang terlibat dengan COVID apa semua ni memang naik gila-gila, memang naik macam nak-canak. Ha, so sama juga bila kita boleh tengok bila ekonomi dah nak buka balik, kita boleh tengok apa sektor consumer, kita boleh sektor hotel, kita boleh sektor airlines. Ha, kita boleh tengok lagi sektor macam-macam lagi Ang kata shopping pun kita boleh tengok kan Dengan sale 11-11 nya Dengan sale 12-12 memang never ending sale ni ha, Kita boleh tengok juga Sektor e-commerce Sektor freight Apa transportation Yang akan dapat tempias Dan kita boleh tengok juga Apa lagi Ah ha, Then tujuan kita Atau apa yang saya boleh share adalah You kena tengok sektor apa yang bakal trending Adakah sektor kata, Macam sekarang kita tengok kan Kita tengok macam apa Electric vehicle So adakah electric vehicle akan pick up Ha, macam ba baru budget ni kan Kita tengok ha, belanjawan Dia ada yang kata ha, Dia tak kenakan cukai Untuk apa ha, kereta elektrik ha, So adakah benda ni Is a good news or bad news ha, So you kena tanya diri you sendiri So apa-apa yang kata Boleh mendatangkan positive effect Kepada that particular sector ha, Then you boleh tengok Saham-saham yang ada Dalam sektor tu pula Sebab each sector ni Dia ada macam-macam saham Dia ada yang sektor Dalam each component sektor tu Dia ada leader So leader ni biasanya yang saham-saham besar, saham-saham billion, billion dollar, billion ringgit punya market cap. Ah ha, tu patu dia ada saham-saham legged lah. So legged ni saham-saham yang, yang mungkin penny stock ke, yang mungkin harga saham dia mungkin 50 sen ke 20 sen. Ha, sebab dalam sektor ni biasanya saham leader akan jalan dulu tuan-tuan dan -tuan, puan, -puan. Ha, So bila leader dah jalan dulu barulah saham-saham legged ni akan follow. So first saya punya advice you tengok sektor yang mana potential Then baru you tengok mana saham yang leader dia akan jalan dulu dan saham yang lagged atau yang kena follower ni dan dia akan ikut yang dia punya leader tadi. Ha. so kena tengok by sector. Ha. tak boleh tengok by stock sangat. Kita kena fokus on sector first. Okay. Okay. Alright. Okay. Seterusnya soalan. Um. okay. Ni dalam BI. Wow. Okay. Do you think now is a good time to buy glove stock? Oh, okay, mm -hmm. so okay, thank you for the question. So to answer it, is actually now glove stock is already not in demand lah. Ah, uh, so to answer your question, is actually not in demand because the peak is actually last year. So whatever that the the initial shock of the pandemic, whatever the initial anggota ah uh, uh, sales or dia punya what what we call that revenue already peak last year. So now that's why we can see that okay. For example i can i can say about top glove so top glove used to earn or used to uh, achieve maybe around hundred thousand hundred million sales or revenue per every quarter but because of the pandemic it reached up until two i don't know the numbers but their net profit is at, uh, around the two billion figure every quarter so you can imagine from a hundred thousand uh, 100 million uh, sales or profit, then it goes up to two billion. That's like ten times uh, the normal situation or normal condition. So that's why we can see Top glow from uh two ringgit, three ringgit stock can go all the way up to twenty four ringgit. I still remember when I bought the Top glow stock. But then once the initial shock or initial uh gain because of the pandemic, then then it slows down. Uh, now it is. Starts to coming down, so that, that's why we can see top glove stock is no longer around the uh, big boys' club or around the uh, hot stocks because the trend now also there's many competitors coming into the glove sector, then also there's a lot of challenges, a lot of other factors. For example, we can see now vaccine are already almost fully vaccinated, not only Malaysia but all over the world, so we can see the demand is. It goes back to supply and demand, actually. So as, as the demand gets lower, then of course the price of the stocks uh, is getting lower as well because there's no more demand for the stock. So I hope that answers your question on the top glove. Okay. Alright. Okay. Seterusnya, uh, ini pasal uh, harga stock industri teknologi. Okay, harga stock industry tech stabil buat masa sekarang. Boleh ke saya continue beli stock stock teknologi? <laughs> okay, terbaik. So, soalan tentang stok-stok teknologi sama juga. Saya akan tanya balik you all, you rasa saham-saham atau sektor teknologi ni akan bakal dapat demand ke tidak in the next ah uh, kata the next short uh, one year period ke in the next five years period ke or in the next 10 years period sebab sektor set ah uh, some some teknologi ni just to share my kata uh, my knowledge with you all some teknologi ni is kita panggil sebagai evergreen punya sektor so that means sentiasa akan ada demand. Tak kisahlah is either telco punya sektor ke, is tak kisahlah is either uh, semiconductor punya sektor ke, tak kisahlah is either apa tu memang kata memang very technology wise punya sektor sebab orang sekarang memang terlalu dependent kat teknologi. Kita ambil contohlah kan. Sehari kita tak ada internet, Ya, atau sehari Facebook down lah sebagai contoh kan memang kata memang memang bergaduh satu dunia kan sebab kita terlalu dependent kat teknologi so you ask yourself is the technology punya demand getting better atau stagnant ke macam mana so kalau you kalau you tanya saya memang akan ada still in demand lah sebab sector teknologi ni is memang kata memang very evergreen punya sector so memang dia akan sentiasa in demand tapi dia akan ada rotation dia lah ha, sebab dalam sector ni dia ada rotation dia sekejap yang ni naik kejap ini turun ah ha, kejap lepas tu dia ni naik lah lepas tu dia ni turun ah ha, so you kena pandai spot juga within the sector itself dia punya kita panggil rotation play tu ah ha, so sama mana yang akan naik lepas tu dia jatuh ah lepas tu next you, you, kena spot next akan naik apa ah ha, so dia akan ada that rotation play dia akan ada that apa kata cycle within that sector ah ha, so memang you kena ni lah tapi in general sector teknologi memang ada demand setiap saat ada demand tapi whether is a getting higher or getting lower punya demand mana? Ha, tu kita kena tengok the current trend lah Okay? Okay, sebelum saya nak teruskan ke soalan lain sebab ada juga ni dua-tiga soalan ni sebab kita pun kesuntukan masa tapi tak apa saya nak promote lagi sekali uh, sesiapa yang nak dapatkan free gift daripada uh, Tuan Ezha, boleh pergi ke www.easypelaburan.com dekat situ boleh dapat ebook percuma macam mana nak tahu kat mana lubuk pelaburan di Malaysia. Ha, kat situ boleh isi anda punya uh, interest cepat-cepat sebab malam ni sahaja ada free gift ni kalau tak esok-esok eh, bisa so, tak tahulah kan ha, tak ada dah uh, free gift yang special ni dan untuk anda yang um, masih lagi setia menonton, menonton dengan kami sampai ke saat hari uh, sekarang ni saya nak share dengan anda esok, uh, bukan esok, minggu depan ada lagi kita punya webinar okay, Dengan uh, tetamu undangan yang lain, kita ada bawakan financial planner Kita ada bawakan untuk anda peguam hartanah juga So kalau uh, anda tak nak terlepas, boleh turn on notification dekat dengan YouTube Atau dekat kami punya Instagram, Facebook Boleh dapat tahu yang kita akan live uh, di platform-platform tersebut Dan last sekali daripada saya, speak home Okay, uh, ini uh, khas untuk anda yang bergelar pelabuhan tanah atau rumah. Kalau ada yang uh, berminat nak menggunakan uh, Speed Home platform Speed Home, tahun ini kita ada sekarang ni bulan ni uh, kita ada 80% diskaun kos pengurusan rumah sewa. Uh, uh, kita akan tambah baik lagi kita punya uh, servis yang sedia ada seperti uh, anda yang mungkin ada rumah sewa tapi nak cari dekat mana. Um, Tukang rumah uh, yang harga dia just nice, cantik, murah-murah semua Kita ada sediakan nanti Ini akan uh, dilancarkan tak lama lagi dalam bulan ini Jadi korang yang nak dapat uh, semua benda-benda uh, diskaun Dan juga promo-promo uh, terhebat daripada SP Home, Make sure daftar uh, Kita punya link, ada kita punya uh, team dah bagi link Dekat dalam uh, Facebook dan juga Zoom dan juga YouTube boleh daftar anda punya uh, interest dekat situ juga boleh dapat 80% discount untuk tahun ini sahaja okey lepas ni tak ada dah discount ni okey kita nak kembali kepada soalan uh, soalan penonton kita uh, iklan kita tadi <laughs> okey soalan seterusnya adalah okey berapa charge akan dikenakan kalau nak beli stok yang melebihi 1k US dollar Oh, okay. So, baik. So, saya difahamkan soalan ni merujuk kepada platform MIDF Invest lah. So, platform MIDF Invest ni tak silap saya, dia baru launch saja bulan Jun hari tu. So, dia still buat promotion. So, anything below $1,000 US dollar, dia zero brokerage. So, and anything above $1,000 US dollar, dia akan charge dalam $5 US dollar per transaction. So, mungkin kalau you beli saham $1,000 lebih sikit dan dia akan charge minimum $5. So, memang still okay sangat lah. Dan kalau sebab kalau kita tengok pun sekarang ni apa pilihan you ada bank-bank um, atau broker-broker tempatan yang lain biasanya dia akan charge dalam 25 US dollar ke tak silap saya. So 25 US dollar compare dengan 5 US dollar per transaction. So memang It's very worthwhile for you to get started dengan MRDF Invest. So memang kata memang anything above 1000 dia akan charge dalam minimum 5 US dollar which is very affordable. Mhm. Mm okay. So alright. Kalau ada apa-apa lagi soalan boleh tanya cepat-cepat kita pun dah nak wrap up the session. Okey, soalan seterusnya. Hmm, apa pendapat tuan kalau beli saham yang ada kaitan dengan property macam Mahsing, Saim dan lain-lain? Apa pendapat? Oh, okay. Pendapat saya still saya akan tanya balik soalan yang kayu all. Kan? Nah, sebab pendapat saya memang kata memang kalau you tanya saya memang takut saya apa kata ganggu you punya analisa atau ganggu you punya judgement. So you tanya balik adakah sector property ni on the verge atau on the brink of revival? Nah, kata sebab sector property ni kita pun tahu kan dengan dunia problem oversupply dia dengan kata dengan problem orang kata kita punya rakyat pun tak mampu nak beli rumah. Ah, ha, ni just to share your uh, some information. Kalau nak tahu rakyat Malaysia ni dia punya on average dia hanya mampu beli kata tak silap saya dia punya harga rumah sekata tak 282,000 saja. Ah, ha, so anything above 282,000 harga rumah dan kata dah di luar kemampuan rakyat Malaysia. Mod sebenarnya On average rakyat Malaysia hanya mampu nak beli rumah uh, hanya 282 ribu saja. So anything above, so kita akan kata memang susah sedikit lah uh, nak, nak cari buyer. So untuk menjawab soalan you, so dia ada dia ada few components yang you kena study supply side dengan demand side. So kita kena tengok supply side. Jadi saya ada baca komen juga. So macam mana nak nak nak, nak apa nak nak, nak nak masuk sector property sebab kita tengok banyak oversupply. Lepas hmm. tu banyak apa yang overhang yang tak boleh jual kan apa lepas so, tu uh, memang kata memang harga, memang kata memang kalau kita jual pun kita akan rugi so macam mana uh, so you kena tengok balik supply side kan so bila supply kata supply terlalu over supply so nak tanah harga kena jatuh kan? harga kena turun ke bawah tapi adakah on the demand side rakyat Malaysia ni mampu ke tak nak beli nak beli rumah ni kan ah ha. so sebab kata once you understand dia punya mechanics atau once you understand property punya kata supply and demand Atau kemampuan rakyat Malaysia macam mana ah ha. then you boleh tahu okey sektor property ni kan ha. once PKP apa tu ah PKP tak ada lah kan once apa dah diisytiharkan pandemic is over kita masuk fasa endemic so adakah apa permintaan atau demand untuk apa ni akan naik balik Ah, ha. so you tanya balik so kalau you rasa dia akan naik balik ah uh, so then you boleh boleh agaklah once orang um, kata property developer ni dapat more sales dan dapat jual dia punya project launching apa semua tu ah uh, then of course dia punya revenue pun naik then of course harga saham dia pun akan naik juga sebab kata, demand tu sektor tu naik ah uh, so saya punya soalan ditanya balik you rasa the next 1 year 2 years 3 years ni ada ke property sector akan pick up balik Okay hmm okey saya saya setuju dengan uh, apa tu Tuan Reza punya ni sebab ramai yang tanya boleh patut ke macam contoh saya orang muda ni dia akan agak-agak -agak nak beli rumah ke nak beli adalah yang cakap kawan tu cakap nak beli rumah dulu ke nak beli kereta ke nak labur dalam saham lepas tu bila nak labur saham tak faham ha. so dia berbalik pada diri sendiri lah so, saya setuju dah tu Okay. Uh, ini soalan saya rasa saya tak pasti dari YouTube kot. Sama je soalan macam tadi pasal property juga. Uh, dia tanya, kalau tadi tu dia tanya property, saya rasa property new development. Ini dia tanya property lebih baik beli rumah baru ke sub sale yang okay sekarang ni. Uh, sebab banyak yang oversupply. Sama juga macam tadi tapi dia tweak sikit sub sale ke rumah baru. Ha. Okay tu baik Dia pulang macam ni Dia sebab Sebab kalau you faham Kita punya Structure nak beli rumah Kat Malaysia ni Subsale ni You kena at least 10% deposit betul Ah so banyak hmm. kalau harga rumah tu 300000 you kena at least ada 30000 untuk bayar that initial 10%. So adakah you mampu nak come up with that 30000? Ah so bukan hanya that 30000 atau bukan hanya that 30% that 10% from the harga rumah. You kena bayar another 5% plus minus untuk bayar lawyer, untuk bayar valuation fee, untuk bayar macam-macam stamp duty apa semua tu. Ah so you kena you kena kaji semua. So adakah katakan harga rumah tu 300000 Adakah you ada 45 ribu tuan-tuan dan puan, puan That 15% out of, of the harga rumah tadi, adakah you ada that 15%? Ha, so kalau you tak ada, so memang jawapannya uh, you kena beli rumah baru lah. No, no longer sub sale lah. Sebab sub sale ni, you kena standby cash at least 15% bila harga rumah. Ha. so kalau you mampu, uh, kalau you mampu nak beli sub sale, memang now is a buyer's market atau memang sekarang ni memang kata buyer lebih ramai Uh, memang kata boleh nego Ha, uh, then you boleh nego dengan tuan rumah tadi tu lah uh, So you boleh nego rumah katakan sekarang ni harga rumah RM300,000 You nego lah pandai-pandai lah nego kan dengan tuan rumah tadi uh, So mungkin you boleh nego sampai rm setengah ke RM270,000 ke 10 discount ke 20 discount ke uh, You kena guna your negotiation skill Sebab sekarang memang a buyer's market Ini ni, ni bukan saja dalam sub sale tapi juga dalam kata uh, kata new launching atau new development so new launching pun sama juga developers sekarang tengah desperate for sales so you boleh minta macam-macam you boleh minta free gift you boleh minta apa zero deposit you boleh minta free to free ini free aircon free grill free macam-macam you boleh minta yeah, kan? so you mean. boleh <laughs> kan you boleh minta macam-macam free dah zaman sekarang ni sebab diorang memang hard memang kata memang tough apa times, times are tough times are tough memang you boleh nego macam-macam so it's a buyer market so kalau you tanya saya kalau you mampu nak beli rumah subsales, you boleh sediakan that 15% deposit, 1.5 eh, 15% deposit then by all means you go for subsales. Tapi kalau you tak ada that 15% then by all means you beli rumah under construction ke, you beli rumah direct daripada developer ke. Ah, ha, tapi lagi sekali saya nak tekankan, you better beli sekarang. <laughs> sebelum ekonomi recover, sebelum apa kita punya kadar faedah atau interest rate naik balik, ah ha, then you kena tunggu the next economic cycle the next economic crash lagi 10 years 12 years ha so saya punya pesanan kalau nak beli rumah kalau you tengah study nak beli rumah memang you kena beli the best time is now actually ah ha, then daripada you tunggu next year so next year bila ekonomi dah naik balik interest dah naik balik apa harga rumah pun dah tak dapat zaman aa, macam sekarang ha, sebab kita tengok pun construction punya cost dah makin meningkat Kan, harga semen, harga besi, harga apa Harga labor, harga apa semua ni Tengah naik balik ni ha, So kalau you miss out Memang kata memang takkan dapat harga murah sekarang Okay Betul, okay So kita pun tinggal lagi Dekuang 10 minit macam tu Okay Ada tak apa-apa pesanan Okay sebelum nak Memesan kepada penonton kita ni Ada yang tanya macam mana kalau saya nak Hubungi Encik Eza Ada media sosial ke Apakah boleh promote sekarang. Ha ah, dia okay. tak. <laughs> Sebenarnya saya jarang juga promote saya punya apa uh, personal life tapi kalau you nak follow saya atau you nak add saya you boleh add saya punya Facebook dekat Eza Ezami. Ha uh, so you search dia dekat Facebook tu so you boleh dapatkan you type jelah Eza Ezami so akan keluar saya punya gambar kat situ. Ha, so you boleh add saya ke as friend ke nak follow ke macam mana ha, dan selain pada uh, saya punya personal Facebook you follow je Majal Labo. Ha, so kalau you belum follow, belum like Majal Labo you follow je sebab sana memang kata uh, memang very kata Memang maklumat sana memang power sangatlah. Kan? Ha, you nak apa? You nak property, you nak crypto, you nak saham, you nak, you nak you nak apa? Global, you nak Malaysia market. Semua ada kat situ. So selain daripada add saya punya personal, ah ha, you boleh add juga apa? You boleh follow juga majalah Labo. Okey. Ya yep, okey. So uh, sebarang kata-kata terakhir daripada Tuan Neza sendiri apa uh, nasihat uh, untuk kita punya penonton? Wah, uh, so that kita nak wrap up sesi malam ni. Okay, so saya nak ucapkan terima kasih dan tanya kepada kita punya semua peserta webinar malam ni lah sebab memang kata memang you di landasan yang betul dan memang is something yang, yang kata never ending never ending journey sebab dalam kata dalam menuntut ilmu ni dia memang kata jangan kata ah, aku dah pandai oh, aku dah power apa semua dia tak nah, macam saya pun saya hari-hari saya membaca hari-hari saya duk follow Facebook live orang lain dan hari-hari saya dong no, kata dong no, no, dong no, kata bergaul dengan orang yang dalam industri luar industri ah ha, so you jangan limit yourself tu ah tak apalah aku dah pandai kan ah, tak apalah aku dah ada satu rumah kenapa aku nak beli sekian rumah ya ah, tak apalah aku dah ada itu ada ini kan ha, so you don't limit yourself dan you don't nama kata jangan terlalu kata terlalu pan terlalu belagak pandai sangatlah sebab memang kita takkan kan? sebab the world is always evolving kan the world is always evolving batu kita zaman pun memang berlalu cepat pantas apa semua so siapa yang dapat information ter, tercepat terawal so memang you boleh guna the information to your advantage so pesanan saya you kata memang kena keep up dengan apa yang tengah jadi kat luar sana dan use it to your advantage dan lagi satu pesanan saya jangan terlibat dengan investment yang bukan-bukan Kan biasa zaman sekarang ni kalau kita tengok dekat Facebook ke dekat social media ke apa semua kita tengok yang apa yang headline lah apa semua tu memang kita nampak memang menarik sangat kan. Sebagai contoh kita letak RM500 atau kita letak RM1000 bulan-bulan dapat 2000, bulan-bulan dapat 3000, kita rasa macam, ah tak apalah aku ada 1000, si why not kita try kan?" Ah, so you jangan terlibat dengan dengan scam, jangan terlibat dengan investment yang bukan-bukan, especially yang tak ada lesen, yang tak ada kata, ah, tak tak dikira apa, semua. So kita ada macam-macam, macam saya cerita tadi pun, macam-macam pilihan yang kita ada. Ah, so siapa yang dah download e-book tu, terima kasih. Dalam e-book tu sendiri pun saya dah cerita macam-macam anggota yang yang risiko tinggi dia macam mana yang risiko sederhana dia macam mana yang risiko dia apa sangat tinggi macam mana itu semua yang legit yang saya share Ah, ha. so yang, yang, tak legit yang, yang tak yang apa yang scam semua of course kita akan share lah kan Ah, ha. so pilihan dah ada so it's up to us nak buat due diligence dan it's up to us juga kata nak pick and choose lah sebab apa yang macam saya kalau saya kata saham tapi mungkin orang lain mungkin saham ah oh, saham is not for me saham ni terlalu volatile saham ni kalau rugi habis habis aku punya modal semua ah so you kena kenal diri you siapa dan you kena tahu you punya kata risk appetite you kena tahu you punya risk tolerance kan toleransi risiko you macam mana you sanggup tak nak rugi sanggup tak kata boleh tidur malam tak so sometimes sebab kata bila kita terlibat dalam crypto sebagai contoh boleh tak kita tidur malam ni kan tiba-tiba mana tu, esok bitcoin crash ke apa ha so sampai satu tahap kan dia mengganggu you punya apa rutin harian dia mengganggu you punya kesihatan dan apa semua so tak nak macam tu tuan-tuan so first of all you kena ada ilmu dan you tahu you tahu diri you siapa dan of course jangan jangan terlibat dengan skim yang bukan-bukanlah ha so itu cukup sekadar itulah saya punya pesanan untuk malam ni kan Alright, okay terbaik. So kepada anda semua sekali lagi kalau nak dapatkan ebook percuma boleh ke www.easypaburan.com dan kepada anda yang nak dapatkan 80% discount uh, kalau guna SPB punya platform, cepat-cepat daftar anda punya uh, interest dekat situ dan saya nak anda, nak ajak anda juga semua untuk join uh, kita punya komuniti uh, community, tuan rumah sesiapa kat sini yang ada rumah sewa tu boleh scan dekat dengan uh, screen sekarang ni sebab kita ada Facebook page di mana uh, Facebook page ni semua tuan rumah satu Malaysia diorang kadang-kadang membincangkan isu-isu terkini pasal rumah sewa, pasal tenancy agreement dan sebagainya di dalam Facebook page ni. Uh, dan tak akhir, oh belum lagi tak akhir. Ini yang kedua tak akhir. Ha, telegram channel kita pun ada juga. Telegram channel boleh join tak ada masalah. Uh, kita pun akan sharelah segala promo ke webinar terbaru ke kat situ dan terakhir sekali ah uh, um, minta anda untuk subscribe jugalah kita punya YouTube uh, sebab kita kalau tanpa sokongan anda mungkin kita tak ada konten-konten terbaru kita takkan uh, dapat uh, teruskan uh, sesi macam malam ini lah so harapnya anda yang ada sekarang ni jumpa-jumpa uh, jumpulah sokong kami di uh, YouTube Speed Home Ringgit hat kita akan ada insyaallah banyak konten menarik educational uh, minggu ni minggu depan bulan depan sampailah bila-bila insyaallah dan setakat itu sahaja uh, pada malam ini saya harap uh, anda semua uh, dapat uh, sikit banyak dapat ilmulah dengan kami Speedhome dan juga Tuan Ezra sendiri banyak perkongsian beliau dah share dengan anda pasal pelaburan hartanah saham unit trust robo dan banyaklah saya pun tak terkira Tapi saya sangat-sangat suka dengan formula pelaburan tadi tu Kalau saya boleh ulang balik Formula pelaburannya adalah Lindung, simpan Lindung, sekejap eh Saya lupa Lindung, simpan Labu, labu dan, danja. dan danja Betul Okay. So saya dah ingat dah. Lindung, simpan, labuh, belanja. So saya akan praktikkan juga benda tu insyaAllah lepas ni. Uh, kepada anda yang stay tune dengan kami di Facebook, di YouTube, di Zoom sekarang ni. Thank you so much. Masa anda kami hargai sangat-sangat. Uh, harapnya malam ini anda tidaklah orang kata keluar balik dengan ke kekosongan. Ada ilmunya di situ. Uh, dan Terima kasih juga kepada Tuan Eza sebab sudi terima jumpa kami sekali lagi untuk kesekian kalinya. Alhamdulillah uh, hopefully kita dapat bekerjasama lagi di kemudian hari. Uh, dan itu sahaja daripada kami Speed Home dan juga Tuan Eza sehingga bertemu lagi di Speed Home Ringgit Head Live Show seterusnya. Assalamualaikum, jaga diri, selamat malam. Bye.